Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Muslimin muslimat sidang hadirin yang dikasihi sekalian, pada kesempatan ini saya ingin berkongsi berkenaan dengan hadis orang yang berhak mendapat kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang berbunyi, Inna Allah Azza wa Jal yaqulu qad haqqat mahabbati lilladhina yatahabbuna min ajli wa haqqat mahabbati lilladhina yatasaffuna min ajli wa haqqat mahabbati lilladhina yatazawaruna min ajli wa haqqat mahabbati lilladzina yatabadzaluna min ajli wa haqqat mahabbati lilladzina yatanasaruna min ajli. Sebuah hadis yang panjang. Pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis kursi. Allah Ta'ala berfirman, sungguh telah berhak mendapat kecintaanku orang-orang yang saling mencintai keranaku. Dan sungguh telah berhak mendapat kecintaanku orang-orang yang saling merapatkan barisan keranaku. Dan sungguh telah berhak mendapat kecintaanku orang-orang yang saling mengunjungi keranaku. Dan sungguh berhak mendapat kecintaanku orang-orang yang saling berkorban untuk membantu yang lain kerana Allah. Dan sungguh telah berhak mendapat kecintaanku orang-orang yang saling menolong kerana aku. Muslimin muslimat sidang hadirin yang dikasihi sekalian, pengajaran daripada hadis ini kita ketahui bahawa setiap muslim berhak mendapat kecintaan Allah apabila dia mengasihi kerana Allah. Dia saling merapatkan hubungan ukhuwah kerana Allah. Dia saling menziarahi kerana Allah. Dia saling berkorban untuk membantu orang lain kerana Allah. Dia saling membantu atau menolong kerana Allah. Jadi, jadikanlah diri kita orang yang disayangi Allah kerana penyayangannya kita kepada orang lain. Ambillah kesempatan di bulan-bulan ini untuk merapatkan ukhuwah, hubungan kerana Allah. Dan jangan lupa kepada saudara-saudara kita yang kesusahan di musim PKP ini dalam negara dan juga di luar negara, seperti saudara kita di Palestin yang setiap hari berhadapan dengan musuh Zionis yang jahat. Saudara dan saudari yang dikasihi sekalian, bila kita sebagai cermin kepada mukmin yang lain. Pernah disebut dalam sebuah hadis, Nabi SAW bersabda, Al-mu'min mir'atul mu'min. Al-mu'min mir'atul mu'min. Wal-mu'min akhul mu'min. Yakuffu alaihi dai'atahu wa yahutuhu min wara'ihi. Maksudnya, seorang mukmin itu cermin bagi mukmin yang lain. Dan seorang mukmin itu saudara bagi mukmin yang lain. Dia membantu saudaranya kerana kehilangan. Dia membantu saudaranya ketika dia menanggung kesusahan. Serta dia menjaga saudaranya dari, membelanya dari min wara'i, dari belakang. Maksudnya, kita faham bahawa seorang mukmin itu apabila melihat akhlak mulia pada diri saudara mukminnya, dia akan mencontohinya. Bila dia melihat berbagai sifat tercela yang ada dalam diri saudaranya, dia mengetahui bahawa dirinya
memiliki keburukan yang sama, maka dia segera berusaha untuk membersihkannya dan menyingkirkan sifat-sifat tercela itu daripada dirinya. Jadi seorang mukmin apabila melihat sifat tercela pada diri saudara mukminnya, dia akan segera menasihatkan saudaranya itu untuk menghilangkannya. Dia menjadi cermin bagi saudaranya yang mukmin. Dia memberi nasihat. Dia berharap agar dia dapat menjadi cerminan. Dengan nasihat yang diberi itu, diharap dia sendiri dapat melihat aibnya seperti cermin yang menampakkan keburukan wajah seseorang. Dan seorang mukmin ni dia akan memandang mukmin yang lain yang sesuai dengan keadaan hatinya. Jika hatinya baik, hatinya suci, jujur, bersih dari sifat tercela, maka dalam pandangan semua mukmin yang lain juga baik. Dan dia berprasangka baik pada seluruh mukmin dan sama sekali tidak akan berfikiran buruk terhadap orang lain. Setiap mukmin akan saling bertolong-tolong bantu sesama mukmin jika berada dalam keadaan kesusahan, dan dia akan membela mukmin yang lain jika mereka dianiaya atau dizalimi. Di mana kita menjadi cermin kepada saudara mukmin kita yang lain. Dan dalam kita saling menjadi hamba Allah yang bersaudara. Janganlah kita banyak bersangka buruk, bersangka-sangka kepada orang lain, kerana ia sangat ditegah. Dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda, "Iyyakum wadh-dhann, iyyakum wadh-dhann, fa inna dhanna akdzabul hadith, fa inna dhanna akdzabul hadith. ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله إخوانا." Hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah bahawa Nabi SAW pernah bersabda, jauhilah prasangka buruk. Jauhilah prasangka buruk, kerana prasangka buruk itu adalah ucapan yang paling dusta. Dan janganlah kalian saling mendiamkan, jangan suka mencari-cari isu, jangan saling mendengki, jangan saling membelakangi jalan, serta jangan saling membenci, tapi jadilah hamba-hamba Allah yang bersaudara. Tengok, Islam yang indah ini datang kepada kita, mengajar kita agar menjauhi sikap prasangka buruk kepada orang lain. Islam menyuruh kita agar tidak mendiamkan diri jika kemungkaran berlaku di hadapan kita. Dia perlu dicegah dengan kemampuan kita. Kita sebagai umat Islam ini dilarang mencari-cari isu atau kelemahan orang lain. Dan kita sentiasa dididik untuk menjadi pembela agama. Bila maruah agama dirobek, kita lah menjadi barisan hadapan untuk menjadi pembenting agama. Jadi jangan kita setiap hari mencipta masalah, saling mendengki, saling membelakangi, saling membenci. Kita dituntut agar berusaha menjaga tali persaudaraan sesama Muslim. Menjaga persaudaraan itu dengan menjauhi sangka buruk, tak mencari kelemahan orang lain, tidak berdengki, elakkan membenci, tidak membelakangkan orang lain, bahkan bantu sahabat dengan mencegah dia daripada melakukan maksiat dan juga daripada dizalimi. Itulah hak kita ke atas Muslim yang lain. Sebagaimana Nabi SAW bersabda dalam hadis yang lain, Hakul Muslim alal Muslim sittun. Hakul Muslim alal Muslim sittun. Qila wa ma hunna ya Rasulullah? Qala idza laqitahu fasallim alaihi. وإذا دعاك فأجبه وإذا استنصحك فانصح له وإذا عطس فحمد الله فشمته وإذا مرض فعده وإذا مات فاتبعه. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu bahawa Nabi SAW telah bersabda, hak seorang Muslim terhadap Muslim yang lain itu ada 6. Iaitu, yang pertama, bila engkau bertemu dengannya, ucapkanlah salam. Idza laqitahu fasallim alaihi. Apabila engkau
Ataupun bila dia ajak kamu, dia mengundangmu, maka penuhilah undangannya. Terimalah ajakannya. Apabila dia meminta nasihat kepada kamu, nasihatilah dia. Apabila dia bersin, kamu ucaplah Alhamdulillah. Doakan dia. Kalau dia bersin, dia ucap Alhamdulillah, kita doakan dia. Kita ucap Yarhamkallah. Bila dia sakit, kita ziarah, kita jenguk dia. Bila dia meninggal, kita iringi jenazahnya. Kalau jauh, kita buat salat. Salat ghaib. Salat ghaib. Kita doakan untuknya. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Daripada hadis ini kita faham bahawa hak Muslim ini ada 6. Sesama Muslim. Bila bertemu dengan setiap Muslim, kita hendaklah mengucapkan salam. Bila kita diundang atau kita dijemput kenduri, perkahwinan, kesyukuran dan sebagainya, hendaklah kita pergi memenuhi undangan tersebut selama mana tidak ada keuzuran dan tidak ada halangan. Begitu juga bila dia minta nasihat, hendaklah kita beri nasihat yang diperlukan. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah berkata, syarat memberi nasihat itu jika diminta. Syarat memberi nasihat jika diminta itu hanya terbatas kepada masalah dunia. Tapi jika dia bersangkutan dengan masalah agama, walaupun dia tak minta nasihat, kita wajib beri nasihat. Sebab ingat mengingat, pesan memasan. Wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Begitu juga bila dia bersin. Dia kata Alhamdulillah, dia bertahmid, maka kita wajib tashmid. Kita doakan dia. Dia kata Yarhamkallah. Semoga Allah mencucuri rahmat ke atasnya. Begitu juga bila dia sakit. Bila dia sakit, kita ziarahilah mereka. Kita tanya khabar, kita doakan mereka. Bila dia meninggal dunia, usahakan untuk kita menziarahi, kita mengiringinya hingga ke kubur. Ini kalau dalam keadaan biasa lah, tapi dalam keadaan sekarang ni ada PKP, ada MCO, ada SOP ni, maka kita kena patuh dengan SOP ni. Ziarah macam mana? Tak ada ziarah secara fizikal, kita ziarah tanya khabar, WhatsApp, telefon, doakan. Bila dia meninggal juga kita tak ada ziarah kubur, kita doakan dan kita buat solat jenazah, solat ghaib dan sebagainya. Jadi muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, pada kita sama-sama menunaikan hak saudara kita yang lain. Mudah-mudahan Allah Ta'ala akan memenuhkan hak-hak kita di dunia ini. Cukup setakat itu dulu untuk pertemuan kali ini. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam kuliah yang akan datang. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.